Baik sahih, urusan untuk mendapatkan sijil patuh syariah akan dipermudah khususnya bagi golongan peniaga kecil di Sabah di peringkat daerah peranan berkenaan di bawah tanggungjawab pengurusi dakwa daerah. Menurut Menteri Tugas-Tugas Khas yang juga bertanggungjawab terhadap hal ehwal agama Islam di Sabah, Datu Muhammad Arifin Muhammad Arif, pengurusi dakwah daerah antara lain, bertanggungjawab menyelaras, memantau dan memberikan cadangan aktiviti dakwah. Ia termasuk memberi pendidikan melibatkan isu seperti tanah wakaf, perkuburan, sekolah, urusan produk dan persijilan halal yang diselaraskan dengan Majlis Agama Islam Sabah Muiz, is, Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahins dan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jakim. Antara peranan mereka ialah menyelaras program-program dakwah bersama dengan uh, MUIS dan Jahin di daerah. Kemudian hari-hari uh, kebesaran Islam, kemudian uh, membantu menyelesaikan masalah-masalah yang perlu diselesaikan berhubung dengan isu umat Islam di daerah. Sementara menyelesaikan masalah-masalah jika ada uh, masalah tanah perkuburan dan ini peranan di kalangan pengurusi-pengurusi dakwah daerah. Beliau ditemui RTM selepas majlis penyampaian watikah pelantikan dan mesyuarat jawatan kuasa penyelarasan badan dakwah daerah di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah, SICC, Kota Kinabalu. Dalam majlis ini, Datuk Arifin menyaksikan penyampaian peruntukan kegiatan dakwah dan keagamaan sebanyak RM5,000 daripada MUIS kepada pengurusi-pengurusi dakwah daerah selain peruntukan daripada Jahins untuk penganjuran program Hari Kebesaran Islam di Sabah. Warga Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar serta agensi di bawahnya digesa sentiasa amal budaya kerja berpasukan mencapai matlamat, misi dan visi kementerian. Ini kerana jalinan kerjasama padu antara warga kementerian dapat membantu kerajaan sekaligus membangunkan negeri ini. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Dato' Jafri Arifin berkata seiring dengan halal tuju Sabah Maju Jaya SMJ sektor pelancongan antara terus menyumbang terhadap pertumbuhan ekonomi negeri dan negara serta manfaat untuk rakyat Sabah. Kita mengharapkan agar dengan adanya majlis penganugerahan seperti ini dapat memberikan suntikan semangat semua kakitangan agar bekerja dengan lebih cemerlang untuk memastikan industri pelancongan di negeri Sabah dan negara kita amnya dapat kita angkat kembali. Beliau ditemui media selepas Majlis Anugerah Perkhidmatan cemerlang Kementeriannya di Kota Kinabalu. Mengulas mengenai isu gajah liar di Tawau, Datu Japri meminta Jabatan Hidupan Liar mencari jalan penyelesaian terutama memastikan projek pembangunan dilaksana tidak menjejaskan habitat haiwan liar tersebut yang mengakibatkan pencerobohan kawasan penduduk dan mengancam nyawa. Baru-baru ini kehadiran kira-kira 20 ekor gajah di Pelda Sahabat Ladatu mencetuskan kebimbangan penduduk di kawasan berkenaan. Seramai 15 pegawai dan anggota Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Sabah termasuk pasukan mencari dan menyelamat di Gunung Mosa Kinabalu memulakan pendakian di Gunung Kinabalu pagi tadi. Pendakian itu antara lain bertujuan memantapkan kerjasama strategik antara JBPM Sabah dan Taman-taman Sabah TTS dalam aspek penyelamatan melalui pewujudan Mosa. Pendakian selama dua hari ini diketuai Timbalan Pengarah JBPM Sabah Farhan Sufian Borhan bersama Ketua Zon 3 Kudat Penguasa Bomba Sahidi Mahali. Pendakian ini disertai pengamal media bertujuan memberi gambaran jelas kepada umum berhubung pelaksanaan gerak kerja MOSA. Turut serta dalam pendakian ini, Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian serta Jabatan Meteorologi Malaysia. Koperasi Pembangunan Usaha Sama Masyarakat Maju Sabah Berhad (Kop Pusa Maju) tampil membantu pusat ibadat dengan menghulur sumbangan sebanyak RM30,000 kepada Masjid Jamek Putatan. Dana itu bagi membantu membaik pulih kerosakan di masjid berkenaan. Baik pulih itu antaranya melibatkan siling rosak dan atap zinc bocor. Ia diharap dapat memberi keselesaan kepada jemaah masjid khususnya para belia mengunjungi masjid untuk beribadah kepada belia-belia muda ni agar ialah uh, di pada masa ini kita dekat-dekatlah dengan program-program masjid ini kerana kita faham bahawa masjid ini merupakan rumah ibadah bagi orang-orang muslim. Jadi di sinilah uh, asas pertamanya untuk kita memperkuatkan diri kita mendekatkan diri kita dengan Allah Wataala. Saya rasa bantuan ini sedikit sebanyak uh, meringankan uh, beban kita tahu juga lah sumbangan kepada rumah-rumah ibadah ini khususnya masjid ini membawa manfaat kepada yang memberi dan yang menerima. Jadi dua-dua dapat pahala. Saya uh, bagi pihak jemaah Tujuh Karya Majlis Jamik Putatan mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih yang tidak terhingga kepada yang telah memberi sumbangan. Dengan adanya sumbangan ini, insya-Allah Masjid Jamik Putatan akan berada di tahap yang dikehendaki oleh jemaah. Mereka ditemui ketika penyerahan sumbangan berkenaan di Putatan. Kelab Rugby Eagles ERC berpusat di Sanakan tampil menganjurkan kempen derma darah bagi membantu menambah bekalan darah di Hospital Duchess of Kent HDOK Sanakan. Kempen derma darah sehari itu dijayakan dengan kerjasama Jabatan Perubatan Transfusi HDOK. Ketika ditemui RTM Pengurus Besar ERC Raimi Mohammad Yusof berkata penganjuran kempen kali ketiga menerusi program tanggungjawab sosial korporat CSR ini membuktikan sukan rugby bukan hanya acara padang semata-mata malah mempunyai komuniti yang peka terhadap keperluan masyarakat Inisiatif program uh, derma darah ini dimulakan pada tahun 2019 di mana kita Sebagai kelab rugby di sandakan ini membantu komuniti dari segi memberi bantuan benda darah dan juga memberi bantuan makanan. Jadi program ini adalah salah satu daripada motor yang kita gunakan. Dalam perkembangan lain Raimi memaklumkan pihaknya akan menganjurkan klinik rugby secara percuma melibatkan pelajar berumur 8 hingga 16 tahun pada Mac depan. Sementara itu Jabatan Transfusi Perubatan HDOK mengalu-alukan kerjasama pelbagai pihak tampil menderma darah. Darah ini ada expired dia. Jadi, kalaupun kita dapat kumpul dalam bulan ni sebanyak yang mungkin, kita tidak boleh forward juga. Jadi, sentiasa kena mencari darah. So kita harapkan sentiasa ada penderma-penderma yang baru dan yang lama juga lah untuk datang tampil tolong kita. Kempen derma darah ini menyasarkan kutipan 30 pain darah. Karnival Tunas Asas Bola Sepak Tabs Bandaraya Kota Kinabalu terus mengorak langkah mencungkil bakat baharu pemain bola sepak bawah 12 tahun dan 17 tahun di Sabah. Langkah itu diyakini mampu mengembalikan kegemilangan sukan bola sepak bukan hanya di Sabah malah di peringkat negara mahupun antarabangsa. Ini merupakan permulaan kita untuk buat dan akan datang mungkin kita akan buat di seluruh negeri Sabah di bawah 12. Jadi untuk permulaan kita di bawah 12. Jadi untuk permulaan kita laksanakan dulu kerjasama dengan MOU dengan TEPS. Jadi ini permulaan untuk komponen ataupun salah satu komponen dalam Sabah, Sabah FC nanti. Setiausaha Agung Sabah FC, Datu Dr. Jelani Hamdan berkata memorandum persefahaman fahaman bagi pembentukan pasukan bahawa 12 dan 17 tahun tersebut telah dimeterai pada November 2021. Datu Dr. Jelani yang juga pengarah Sabah FC berkata demikian kepada RTM selepas merasmikan Carnival Tabs di Padang Bola Sepak Tabs Bandaraya Kota Kinabalu. Untuk kita mengenal pasti ...yang bakat-bakat mereka itu. Lepas itu kita akan yang berbakat yang bagus itu, berpotensi itu... ...kita akan letakkan dalam satu kumpulan yang kita akan terus uh, bagi bimbingan. Manakala yang lain itu akan seperti biasa meneruskan uh, latihan pada setiap hujung minggu. Setahun saja yang paling baik lah kan untuk mencuburi bidang belas akunan. Tapi Syukur Alhamdulillah dia punya minat itu memang... Saya tengok memang sangat berminat lah, setiap hari Sabtu, hari Minggu mesti dia mau jat, turun padam untuk bermain di TAPS ini lah, bodang TAPS ini. Nah betul, dengan adanya uh, tunas satu 11 Sepak ini, disiplin budak semakin orang bertambah. Orang lupa kalau di rumah, kalau tidak program ini dong bermain telepon semua kan, dengan adanya program tunas satu 11 Sepak ini dong tumpukan semua disiplin orang akan meningkat lah, kebawa kepada pelajaran. Seramai 400 pelatih berumur antara 7 hingga 17 tahun menyertai karnival ini yang berakhir esok. Sekian paparan Sabah untuk petang ini. Keluarga Malaysia, sentiasa jaga diri, patuh SOP. Saya Konstantin Palawan kembali bersama Sahi di Angkasa Puri. Silakan Sahi.